그런 거. Aku dah jauh ke dalam dah ni. Allahu Akbar. Allahu Akbar. La ilaha illallah Muhammad. La ilaha illallah Muhammad. La ilaha illallah Muhammad. La ilaha illallah Muhammad. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Aku tak tahu kat mana dah aku ni. Mana ni? Ada dua cabang ni. Kiri ke kanan? Okay. Sini kot. Ya Allah, seram. Wah! Ah! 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 Ya Allah! Subhanallah! Subhanakin! Subhanallah! Subhanallah wa ni'mal wakil. Subhanallah wa ni'mal wakil. Subhanallah wa ni'mal wakil. Subhanallah wa ni'mal wakil. Mana aku punya ni? Aku punya MF. Aku lupa MF aku. MF aku rosak. Aku terlupa MF aku rosak. Tengoklah. Naik ke atas pula. Subhanallah wa ni'mal wakil. Ni'mal Allah, ni'mal Nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Tak berhenti main way. Aku tiba-tiba hidup bau wangi lagi ni. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal Allah wa ni'mal Nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal Allah wa ni'mal Nasir. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ya Allah. Astaghfirullahaladzim. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ya Allah. Astaghfirullah. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal Allah wa ni'mal Nasir. Allahu Akbar. Ya Allah. Allahu Akbar. Ya
Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, subhanallah, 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 ya Allah, ya Allah, subhanallah, subhanallah, ya Allah, subhanallah. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Nampak aku rasa meremang wik kat sini. Perwujudkan lagi apapun kalian. Lah, jangan takut lah. Jangan takut. Jangan takut dengan benda ni. Jangan takut, jangan takut. Jangan takut, dia tak boleh apa-apakan kau. Dengar. Lagi. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Cium bau wangi lagi. Apa ada bau wangi ni? Ada wangi weh. Mana bau wangi tu? Bau wangi siap. Bau wangi yang daripada mana ni? Bunyi apa siap tu? Bunyi apa tu? Bunyi apa siap tu? Tak pergi. Ada kat atas lagi dia ni. La ilaha illallah. Subhanallah wa ni'mal wakil. Ni'mal ni'mal nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Maka engkau perwujudkan diri kalian lagi. Dengan lebih jelas, dengan lebih nyata lagi ya masyarul jin. Maka engkau perwujudkanlah diri kalian. Apapun kalian. Munculkan lagi dan lagi. Apapun kalian ya masyarul jin. Apapun kalian. Ayo perwujudkan. Ayo. Aku dengar. Oh! Na'udzubillah! Minas syaitanir rajim! Na'udzubillah minas syaitanir rajim! La ilaha illallah Muhammad Rasulullah! Jangan goyang, jangan goyang. Jangan goyang. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. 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 Hasbunallah, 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 hasbunallah wa ni'mal wakil. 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 Ni'mal mawla wa ni'mal nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Hasbunallah. Hasbunallah wa ni'mal wakil.
الله ولي ما وكيل الله أكبر. Ya, siapa yang borak tu? Ada perempuan borak ke? Ramai weh. Siapa yang borak? Allahu Akbar. Suara perempuan. Assalamualaikum. Ya ma'asyiral jin. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Astaghfirullah. Subhanallah. Subhanallah wa ni'mal wakil. Ni'mal mawla wa ni'mal nasir. Yo Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal mawla wa ni'mal nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Allahu Akbar. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Dengar. Las kutmi alam dan ta'alam. Allahu Akbar. Apa yang kau cakap, ya ma'asyar al-jin? Allahu Akbar. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Oi! Apa tu Al-Nifa apa? Al-Nifa. Apa itu? Astaghfirullahaladzim. Apa maksud dia itu? Nak uzu bila menjalik. Allahu Akbar. Ayo berwujudkan lagi. Berwujudkan lagi di hadapanku. Ya masyarakat jin. Ayo tunjukkan lagi. Ayo buktikan. Buktikan lagi dan lagi. Apapun kalian yang berada sini, maka engkau wujud. Ah!
Allahu akbar. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Hasbunallah wa ni'mal wakil. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Mari kalian jin. Ada yang beratus tahun tinggal di sini, ya masyarul jin. Aku tahu kehadiran kalian. Galaku anfusakum al-jinnat. Wujudkan diri kalian, jin. Mari kalian. Dumma zahri ya jin. Dumma zahri ya jin. Ah! Mana kalian? Ya jin daif. Kau yang daif, bukan manusia. Itu aja kau boleh buat. Itu juga boleh buat. Ya jin, itu juga boleh buat.
كنت بهم. لقي apa yang kau cakap? Aku berpegang kepada yang satu, Allahu Akbar. Tidak sekali aku mengikuti engkau. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Allahu Akbar. Lagi. Mana kau? Sebenarnya wan iman wakil. Hasbunallah. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Kenapa engkau lemah? Tunjukkan kehadiranmu. Kenapa engkau takut? Tunjukkan akan keberadaanmu. Kau yang lemah, Bashar Al-Jin. Kau yang munafik. Kau yang lemah, kau yang munafik. Tumma Zahari ya jin. Tumma Zahar. Ngecut kau jin. Apa yang keluar daripada mulut aku? Tutup. Mana jalan aku? Mana? Hasbunallah wa ni'mal wakil. Jalan aku mana? Sini tadi. Mana jalan aku?
Ni aku jalan. Dah tertutup dah semua. Allahu Akbar. Hai. Hasbunallah. Subhanallah wa ni'mal wakil. Subhanallah. Subhanallah wa ni'mal wakil. Subhanallah wa ni'mal wakil. Subhanallah wa ni'mal wakil. Subhanallah wa ni'mal wakil. Subhanallah. Allah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Subhanallah. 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 Wakil. Subhanallah. Wal wakil. Liman Allah liman nasir. Jalan aku, jalan aku mana ni? Jalan aku tertutup eh. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ya Allah. Ya Allah, jalan aku tertutup ya Allah. Subhanallah. Kau perlu menangkan urusan ke ya Allah. Kau perlu menangkan kerana. Subhanallah. Subhanallah, liman wakil. Ya Allah, kau perlu menangkan segala urusan ku ya Allah. Subhanallah, liman wakil. Mana jalan aku tadi eh? Jalan aku tertutup ni, geng. Korang nampak apa-apa jalan tak? Korang ada nampak apa-apa jalan tak? Tiba-tiba aku tak nampak jalan ni. Geng. Dalam live ni. Allahu Akbar. La ilaha illallah Rasulullah. Apa-apa ni, weh? Oh, Akbar. Jalan aku mana siap? Jalan, jalan, jalan. Aku dah cari jalan ni. Jalan. Bunyi apa tu? Bunyi apa? Allahu Akbar. Ya Karim. Wei, dengar wei. Dengar wei. Subhanallah wa ni'mal wakil. Ni'mal Allah wa ni'mal nasir. Subhanallah wa ni'mal wakil.
Hasbunallah wa ni'mal wakil. Hasbunallah. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. الله أكبر. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله رسول الله. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. نعم المولى ونعم النصير. حسبنا الله ونعم الوكيل. Apa tu? Wih, nampak. Li. Okay, nampak. Apa tu bergerak tu? Tak, sekarang ni aku nak cari jalan keluar ni. Subhanallah wa ni'mal wakil. Ni'mal mawla wa ni'mal nasir. Subhanallah wa ni'mal wakil. Subhanallah wa ni'mal wakil. Hai, wujudkan. Wujudkan ya Masyarul Jin. Buktikan akan keberadaanmu. Buktikan akan keberadaan kalian. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ya Allah, Tuhan, kau permudahkan urusanku, ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Aku rasa memang betul jalan aku kat sini, geng. Tapi kenapa jalan aku tak nampak ni? Tengok, tertutup weh jalan aku. Tengok, tak ada jalan dah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Subhanallah wa bihamdihi. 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 Astaghfirullahaladzim. Na'udzu billahi min dzalik. A'udzu billahi min syaitonir rajim. Astaghfirullahaladzim. Subhanallah wa bihamdihi. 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 La ilaha illallah. Ya Allah, Allahu Akbar. Ya Allah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasul. Asyhadu anna Muhammadar Rasul.
Allahu Akbar. Siapa yang budak? Siapa yang budak? Ya Allah, suara perempuan ramai. Tunjukkan aku seketika. Ya Basharul Jin, tunjukkan sekejap. Apapun kau yang ada di sini, tunjukkan seketika ya Basharul Jin. Buktikan keberadaan kalian. Buktikan engkau. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Allahu Akbar. Ya Allah, ya Rabbi Karim, permudahkan urusanku ya Allah. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Jauhkan aku daripada Allahu Akbar. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. A'udzu bikalimatil tammati min syarri ma khalaq. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ni'mal mawla wa ni'mal nasir. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ni'mal mawla wa ni'mal nasir. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ni'mal mawla wa ni'mal nasir. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ni'mal mawla wa ni'mal nasir. Subhanallah wa ni'mal wakil. Ya Allah, subhanallah. Kau memang pecut. Kau memang pecut. Separuh sekali kau tertutup. Besarnya subhanallah. Subhan. Ya Allah, ya Allah. Allahu Akbar, engkau maha besar ya Allah. Allahu Akbar, Allah maha besar. Allah maha besar. Sampai separuh. Sampai separuh sekali tertutup. Allahu Akbar. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Hasbunallah wa ni'mal wakil. A'udzu bikalimati la tammati min syarri ma khalaq. A'udzu bikalimati la tammati min syarri ma khalaq. A'udzu bikalimati la tammati min syarri ma khalaq. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu anna Rasulullah. Hayya 'alas salaam. Hayya 'alas salaam. Hayya 'alal falaam. Hayya 'alal Bang. Hai. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Bang. Allahu Akbar. Bang. Abang pergi, bang. Abang bergantung ke arah ni. Abang nak cari jalan balik ni. Abang tak tahu jalan. Bang, abang lalu situ ke? Lalu sini. Tadi tertutup, bang, jalan tu.
Sumpah, geng. Sumpah. Sumpah jalan tu tertutup, geng. Sumpah dah, bang. Dalam live, bang. Geng, dalam live, geng. Dalam live, jalan ni tertutup. Kau azan, Anas. Subhanallah. Azan. Apa dia berpandukan azan? Kau tengok lagi, kau tengok lagi. Kita kat mana ni, Anas? Lagi cakap ni. Oh, subhanallah, wanimal wakil. Bang, bang, jalan ni tadi tertutup, bang. Saya kena tu. Ha, saya tak boleh. Hang jangan habaq kat abang. Abang main kat mana tadi? Abang jom. Tak tahu dah. Bismillah. Abang berpandukan azan hang je. Allahu Akbar. Jom, bang, jom, jom. Jom, jom. Jom. Ya Allah, tertutup tadi, geng. Geng. Subhanallah, kebesaran Allah, geng. Tengok. Subhanallah. Tengok. Kebesaran Allah. Tadi aku tunjuk dekat korang. Tak ada ruang macam ni. Bang, tadi saya tunjuk kat dorang, tak ada ruang macam ni, bang. Tertutup jalan Allah ni. Allah. Abang berpandukan azan hang je hantau dak dasat ni. Jom, jom. Abang dah tak tahu jalan dah. Jom, jom, jom. Woi! Loh, bang. Look, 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 look. Look, look, look. Astagfirullah, ni malu wakil. Astagfirullah. Okey, bang. Okey, yang ni bang confuse. Bang. Hejap, bang. Yang ni abang confuse. Abang confuse ni kiri ke kanan? Abang confuse kiri ke kanan? Subhanallah, ni malu wakil. Mana ni, bang? Jalan ni. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Nauzubillah min zalik. Subhanallah. Allahu Akbar. Dah azan kot. Ada lagi, weh. Kiri ke kanan ni? Kiri ke kanan? Kanan! Kanan! Kanan. Okey, kanan. Try. Ada perempuan menjerit. Okey, betul, betul, betul. Ni kanan. Kanan, kanan. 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 Subhanallah. Okey. Subhanallah. Subhanallah. Ni'mal Allah. Ni'mal Nasir. Subhanallah. Ni'mal Wakil. Betul, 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 bang. Betul lah ni. Oh, yang ni kalau kena ni, geng. Duk tengah jalan tu, geng. Yang kalau kena. Bang, rasa ni dah betul, bang. Betul, eh. Jap. Betul lah ni. Belah, bang, belah, belah. Betul-betul ni, bang. Astaghfirullahaladzim. Allahu Akbar. Keluar cepat. Bang, depan lagi. Jalan kat mana jalan? Nak pergi kat mana? Bang, tutup empat-empat, bang. Tutup dulu empat-empat. Nak pergi kat mana? Bismillahirrahmanirrahim. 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 Allahumma salli sayyidina. Allahu Akbar. La ilah. Tutup dulu, bang. Aras. Abang cakap, abang dengar tak suara perempuan tadi? Dengar, dengar. Abang kalau tutup memang kita tak boleh keluar. Ha? Kita kena cari jalan keluar baru boleh tutup. Allahuakbar. Jom, jom, relax, santai, santai. Tenang. Dia nak kacau kita sekarang. Allahuakbar. Dia nak kacau kita. Tak, bang. Saya tak sampai tadi hilang kawalan, bang. Tahu. Benda ni. Aku sampai tak tahu nak macam mana dah, geng. Tumang. Bang, cium tak? Datang tak? Bau, bau, bau. Bau wangi, kan? Bau, bau wangi, weh. Dah bau wangi. Aras, ada benda sesuatu ni, Aras. Ada sesuatu ni. Bau wangi, bang. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Depan ni kot, Aras. Kita try. Kita try. Allahu Akbar, subhanallah. Allahu Akbar. Hoi! Betul lah ni, bang. Jalan kita. Bukan ni. Betul, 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 bang. Bukan. Betul. Betul, betul. Betul, bang. Cam, tanda dia ni. Bukan. Bukan, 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 bukan. Abang rasa ni jalan abang main tadi. Ha? Jalan abang main tadi. Betul lah ni, bang. Betul. Ni betul, bang. Betul, betul ni. Ha. Astagfirullah.
Lampu tiba-tiba okey ni. Ni mal bang Allah, ni mal ni sih. Wih, jangan goyang, jangan goyang. Suruh siapa apa tadi? Betul-betul bang. Betul. Jalan terus bang. Ni betul-betul. Ah betul bang. Alhamdulillah. Okey bang, terus bang. Bang boleh tutup terus bang. Tutup terus bang. Ya Allah, astagfirullahalazim. Kuat, kuat. Apa kau tengok tadi? Kuat. Jangan tengok atas. Jangan tengok, weh. Astagfirullah. Bisa, thank you, bisa. Allah Akbar. Subhanallah, wa ni'mal wakil. Subhanallah. Bang, dah tutup, bang. Nampak tadi? Bang, takut benda elok tak nak jadi ni, bang. Takut benda elok nak jadi ni. Bang, bahaya dia bang. Subhanallah. Wa ni'mal wakil. Ni'mal mullah, ni'mal nasir. Subhanallah. Subhanallah wa ni'mal wakil. Memang tepat di subhanallah. Bang, kalau dah tutup kena keluar bang terus bang, bahaya bang. Bang okey ya. Okay, memang tempat dia. Memang tempat dia, nampak jelas tadi. Tempat dia. Bang, dia memang dekat sini bang. Dia memang tempat dia. Jom bang. Allah. Allah. Astagfirullahaladzim. Ni malam.